Saya nak berkongsi dengan tuan-tuan sikit tentang saya lah. Sebelum saya nak masuk, saya nak bagi tahu dekat tuan-tuan, seperti yang disebutkan oleh Al-Fadhil moderator tadi, saya perlu zahirkan diri saya perlu jelaskan kepada tuan-tuan sidang hadirin perkampungan sunnah sekalian. Mungkin ada yang mengenali, mungkin ada yang tak mengenali. Ada yang akan tanya, ni ustaz mana pula, katanya orang Polis, kami tak pernah dengar. Mungkin ada orang yang pernah dengar lama dan sebagainya penampilan saya. Namun seperti yang dah dibocorkan maklumat oleh pengacara majlis, maka saya dengan rasa ikhlas ingin menerangkan dan menjelaskan bahawa saya memang alumni Hadramaut. Saya berpendidikan di Darul Mustafa, tempat Al-Habib Omar bin Hafiz yang baru datang ke Malaysia, yang baru terbang balik kemarin. Saya berada di sana 4 tahun. Saya bukan ikut daurah 40 hari. Saya bukan sekadar pergi ziarah 3 hari 3 malam. Bahkan dengan izin, saya lebih lagi lah daripada kanda saya Ustaz Syed Azwan, ahli panel pada forum yang ke-7 tadi. Sebab kami sempat selisih saja di Bumi Tarim. Saya masuk, dia keluar. Dia hanya boleh duduk sebulan 2 je, dia tak tahan. Dengan aura karamatul awliya di Bumi Tarim tu, dia tak tahan, maka dia gemuruh, maka dia lari awal pergi ke Sana'a. Tapi alhamdulillah Allah Subhanahu wa taala takdirkan saya berada di situ 4 tahun. Menimba ilmu dan sebagainya, dan apa yang diceritakan antara yang disebutkan oleh Baba Wan Syukri pada kuliah subuh kemarin. Diminta untuk tuan-tuan mengkaji dan membedah apa yang dinamakan dengan kitab Sufi Hadramiyah. Saya kata dekat diri saya, aku kitab ni tak baca pun tak apa kot. Sebab apa yang ada dalam isi kandungan tu kita dah buat semua dah. Kita dah lalui semua ritual-ritual yang telah dikongsikan dalam Sufi falsafi ini. Namun alhamdulillah, berkat doa dan sebagainya, saya berada di pentas PS yang ke-8 untuk mewakili rakan-rakan dan sebagainya, dan bersama-sama dengan rakan-rakan saya yang lain yang membuat satu bentuk penghijrahan secara total untuk mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu wa taala dan demi mentakdiskan Allah Subhanahu wa taala daripada sebarang sekutu baginya, sebagaimana yang dijelaskan oleh Prof. Dr. Azwira, demi memastikan kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah itu benar-benar tersemat di dalam diri kita, bahawa kita tidak ingin untuk menjadi satu orang hamba kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah pun melakukan bentuk-bentuk kesyirikan kepada Allah, baik khafi ataupun jali, yang telah dibahaskan pada forum yang ke-8, yang tidak perlu kita sentuh. Dan kita tidak ingin melabelkan siapa yang musyrik, siapa yang sekutu. Namun bagi setiap definisi, bagi setiap langkah tauladan, bagi setiap contoh, bagi setiap perkara yang kita lakukan dalam berta'abbud kepada Allah, seperti yang dijelaskan dalam definisi yang dibuat oleh Al-Imam Ibrahim Al-Bajuri dalam kitab Tuhfatul Murid, syarah kepada Jawharatul Tauhid tadi, ia benar-benar dirasai dan digeruni serta ditakuti oleh rakan-rakan kita daripada apapun aliran, untuk sama-sama kita mengajak diri kita bersama ahli keluarga kita, sahabat-sahabat kita, untuk kembali ke atas madrasah sunnah yang digagaskan oleh baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di atas landasan siratal mustaqim, fala tattabi'us subulah, dan jangan kalian mengikut jalan-jalan yang bersimpang siur, yang mana fatahlik, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, kalian akan binasa. Kalian akan binasa. Kita akan binasa, tuan-tuan dan puan-puan, hadirin hadirat yang dimuliakan oleh Allah, kalau kita terkeluar di atas manhaj yang diarahkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Addu 'alaiha bin nawajiz, genggamlah dengan gigi gerhammu di atas perintah sunnah Al-Quran dan juga as-sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan sunnah yang ditinggalkan oleh khurafa ar-rasyidin al-mahdiyyin min ba'dih. Maka tiada apa yang lebih mendahului kita daripada sebarang bentuk kebaikan dan kebajikan.
lau kana khairan, kata Allah, la sabaquna. Kalaulah perkara-perkara yang kita lakukan pada hari ini yang tidak dilakukan oleh aslafuna salih sebelumnya, jika perkara itu bagus, jika perkara itu baik, mendirikan solat di kubur bagus, berdoa beramai-ramai di kubur bagus, bergendang di kubur bagus, ziarah kubur dan mengambil keberkatan, mengusap, menciumnya bagus, la sabaquna, kata Allah Subhanahu wa taala. Nescaya akan ada contoh-contoh tauladan, akan ada contoh tauladan daripada generasi salaf, tabi'in dan sebagainya. Kalau ianya dibenarkan oleh baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nescaya perkara itu jangan tunggu generasi 300 tahun ataupun 400 tahun lepas, orang-orang yang akan mendirikan rumah-rumah, kubah-kubah di kubur. Bahkan zaman Abu Bakar As-Siddiq lagi, dia akan mendirikan rumah-rumah binaan di kubur. Kalau ianya merupakan satu perkara yang ditinggalkan dalam manhaj dan madrasah nabawiyah yang ditinggalkan oleh baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka tuan-tuan dan puan-puan, hadirin hadirat yang dimuliakan Allah, namun kalau ianya hanya sekadar satu rekayasa dan ianya hanya satu sekadar mimpi, yang sepakat para ulama bahawa tidak ada kubur yang sahih di atas muka bumi Allah melainkan makam baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam sahaja, ataupun makam Ibrahim alaihi salam, ataupun Daniel yang telah pun dikambus dan diubah oleh pada zaman pemerintahan Umar. Maka kenapa perlu ada makam-makam yang dijadikan sebagai tempat ibadah oleh umat Islam? Kita menukar konsep ziarah kepada satu konsep peribadatan. Di satu tempat kita duduk di sana 5-6 hari untuk mencapai sebahagian daripada kata-kata nenek moyang kita, padahal ianya tiada sandaran daripada apa yang dibawa oleh baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mereka dengan jalan mereka, kita dengan jalan kita. Yang penting kita mengajak sekalian masyarakat yang dia hadir, yang berada di media sosial, untuk sama-sama melakukan muhasabah. Kita tidak menilai tentang kezuhudan, kita tidak bercakap tentang ilmu, kita tidak mengkeji tentang serban, kita tidak menghina tentang syal ataupun rida yang kita galas di atas bahu kita. Namun yang kita bahaskan ialah ayuh kita sama-sama menjadikan diri kita sebagai orang yang berilmu dan kemudian memastikan jalan itu ditunjuki oleh Al-Quran dan juga Sunnah, sebagaimana berkata Al-Imam Asy-Syafi'i yang juga telah dinukilkan oleh Baba Wan Syukri pada kuliah subuh kemarin. Jika ada orang yang terbang seperti burung, jika ada orang yang mampu berjalan di atas air, yang kata Dr. Kamilin semalam, dia dah cuba berjalan beberapa kali tapi tak berjaya berjalan atas air. Ada orang yang cuba untuk berjalan di atas api. Namun semuanya itu, kata Baba Wan Syukri, kalau tuan-tuan ingat, kalau tuan-tuan tak tidur dalam kuliah subuhnya kemarin, itu semuanya adalah istidraj. Itu semuanya satu bentuk pemberian daripada Allah, bukan untuk mendekat tetapi untuk menjauhkan diri kepada Allah. Bahkan kata Asy-Syafi'i, jika semua itu perlu ditimbang dan diletak di atas neraca Al-Quran was Sunnah, jika ianya diakui di atas neraca Al-Quran dan juga Sunnah, barulah ia akan diparakui sebagai sunnah ataupun perkara yang diharuskan berlaku ke atas umat baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan di sana, tuan-tuan dan puan-puan, maka para ulama telah mengkelaskan ayat-ayat berkaitan dengan uluhiyah yang lebih daripada 30 ayat secara khusus. Disebutkan oleh Profesor Dr. Quraish Shihab dalam tafsirnya, membahagikan ayat-ayat rububiyah melebihi daripada 84 ayat yang dibicarakan khitab daripada Allah Subhanahu wa taala tentang ubudiyah seorang hamba hanya sanya kepada Allah Subhanahu wa taala sahaja. Tidak ada jalan yang lain untuk kita melakukan konsep peribadatan kepada Allah. Tidak ada jalan yang lain untuk kita satukan jiwa dan pandangan kita, hala tuju, niat, nawaitu, keikhlasan. Tidak ada yang lain. Hanya semuanya sempurna di atas perbatasan iyyaka na'budu
wa iyyaka nasta'in. Ianya hanya ada pada perbatasan wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin. Dua ayat ni saya rasa dah berbulu telinga tuan-tuan mendengarnya sepanjang PS yang ke-8. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya kepadamu ya Allah kami beribadat. Hanya kepadamu ya Allah kami memohon pertolongan. Kalau itu yang dikatakan di dalam suratul Fatihah yang kita baca 17 kali wajib satu hari satu malam, kenapa perlu ada kubur? Kenapa perlu ada ibadat di kubur? Kenapa perlu ada hadrah di kubur? Kenapa ada bentuk-bentuk ucapan di kubur? Kenapa ada perlu ziarah yang berlebih-lebihan di kubur? Kenapa perlu ada upacara ritual di kubur? Tonton buka saja di dalam internet, tonton type saja ziarah Hud keluar. Tonton type ziarah Palembang Kubra akan keluar. Tonton type ziarah Kota Malang keluar. Tonton type ziarah Solo akan keluar. Tonton type hadrah di bumi Malang akan keluar semuanya. Upacara-upacara mengindahkan kubur, mewarnakannya, meletakkan bunga di atasnya, hadir beberapa hari dengan makanan dan minuman. Ia ada di sana konsep, tetapi seperti mana kata Prof tadi, mereka telah mencantumkan di antara perkara yang hak dan juga perkara yang batil. Ia ada di sana bacaan Al-Quran, ia ada di sana tausiah dan nasihat, ia ada di sana selawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tetapi jika semua itu dihamparkan di atas satu permaidani yang bukan di atas jalan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, siapa yang berbicara dan mengatakan sesuatu laisa minni, bukan daripada aku, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, fahuwa raddun, maka ia akan tertolak. Kenapa kita perlu mentakwil yang tertolak? Bukan begitu, bukan begini. Kenapa Quran berbicarakan tentang ayat tentang keikhlasan, kita kata bukan begitu dan begini? Maka balik pada soalan tadi, yang berlaku kepada kita pada hari ini ialah apabila kita banyak mentakwilkan ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala dalam skop pemikiran kita, kita rasa yang itulah yang betul. Kita rasa kita perlu kena takwil bagi memastikan pentakwilan itu sesuai dengan jalan kita dan ajaran kita. Sebab tu kata Prof tadi, berlapang dadalah, terbukalah wahai Asy'ariyah jika ada sesuatu yang tak betul pada apa yang kita pegang, maka ubahlah selagi mana hayat masih dikandung badan, dalam memastikan akidah yang kita pegang, akidah yang kita genggam adalah merupakan akidah yang telah pun diberikan kelulusan dan cap oleh khatamun khatamul anbiya, penutup bagi segala nabi, iaitu nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala sekalian, saya akan tinggal sikit masa untuk ayahanda Prof. Saya nak sebut sikit dalam satu ungkapan yang telah saya sediakan, saya tulis siap-siap sebab saya tak nak saya tergelincir. Yang pertama saya nak sebutkan tentang Allah berfirman, ya ayyuhalladzina amanu qad ja'akum burhanun min rabbikum wa anzalna ilaikum nuran mubina. Itu satu. Wahai orang-orang, wahai umat manusia, sesungguhnya telah datang kepada kamu bukti daripada Tuhan. Kita telah membuktikan dengan pelbagai dalil dan hujah sepanjang hari pertama sampai malam ni. Bukti dan hujah daripada Alkitab dan juga sunnah. Qad ja'akum burhanum mir rabbikum. Ini bukan bukti dari lisan-lisan asatizah kecil dan lemah seperti kami, tapi ini bukti yang kami bawakan daripada Al-Quran dan juga As-Sunnah. Juga saya nak sebutkan di sini bahawa ada seorang penceramah popular sebelum ni 2-3 minggu lepas melempar satu tuduhan pok-pok Wahabi itu dia banyak tak baca kitab Quran. Sebab tu kita bahas ayat Quran, dia bukan faham. Kalau dia main duduk perkampungan sunnah, dia akan tahu berapa puluh ayat-ayat Al-Quran yang dihadam, yang dibahas di perkampungan sunnah ni. Bahawa manhaj ini bukan manhaj yang hanya berpegang kepada hadis sahih sahaja, tapi manhaj ini yang pertama berpegang dengan Alkitab dan juga Alkitab Al-Quran yang dibawa oleh baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam daripada Allah Subhanahu wa taala. Itu yang pertama. Yang kedua yang saya sentuh di sini ialah dalam bentuk pengabdian diri kepada Allah Subhanahu wa taala, letakkan satu konsep keyakinan dalam diri kita. Saya nak baca satu ayat yang telah saya susun
tak berapa sedap, tapi bolehlah untuk dikongsikan dalam bentuk rububiyah kepada Allah, ta'abbud kepada Allah. Tuan-tuan dengarkan, seseorang yang sempurna pemahaman rububiyahnya akan menjadikan dia seorang yang tidak akan rela kehinaan dan kerendahan dirinya, melainkan hanya kepada Allah Subhanahu wa taala yang menciptakannya sahaja. Dia tak akan sujud kepada yang lain, dia tidak akan berdoa kepada yang lain, dia tidak akan mengharapkan syafaat kepada yang lain. Dia hanya akan merelakan kehinaan dan kerendahan dirinya hanya sahaja kepada Allah Subhanahu wa taala sahaja yang menciptakannya, yang memiliki dan mentadbir dirinya. Kalau begitu, kerana dia mahu dirinya menjadi dekat dengan Tuhan, maka dia hendaklah sayangkan dirinya. Bila dia dekat dengan Allah, Allah sayang pada dirinya, maka Allah akan terus mencurahkan kebaikan dan melindungi dirinya. Balik pada tadi, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kenapa perlu merasakan diri kita jauh? Kenapa perlu merasakan kita jauh? Kita perlu ada satu orang syekh, kita perlu ada satu orang tok guru untuk menyampaikan doa kita. Kenapa perlu untuk tulis surat dan dilemparkan ke dalam makam Imam Syafi'i untuk sampaikan hajat saya kepada Imam Syafi'i, dan Imam Syafi'i perlu sampaikan kepada Allah Subhanahu wa taala? Kenapa perlu? Sedangkan dalam surah Qaf Allah menyebutkan, inna khalaqnakum, kami yang menciptakan kalian, kata Allah, wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuh. Bukan sekat pada mata, bukan pada telinga, pada perbicaraan yang dikeluarkan, bahkan lintasan hati kalian, kata Allah, berada dalam pengetahuan kami. Wa nahnu aqrabu ilaikum min hablil warid, dan sesungguhnya kami ini sangat dekat kepada kamu, kata Allah, lebih dekat daripada urat halqum yang berada pada batang leher kalian. Kalau urat halqum ini lebih dekat pada diri kalian, kata Allah dengan menggunakan isim tafdil, aqrab, nahnu aqrabu ilaikum, kami lebih dekat kepada kamu, kata Allah, daripada urat yang berada pada halqum kalian. Oleh yang demikian, kenapa kalian memerlukan perantaraan antara diri kalian dengan Allah Subhanahu wa taala? Jika kalian mencintai Allah, yakinlah Allah Subhanahu wa taala juga mencintai kalian. Wallahu alam. Perkongsian yang sempat saya sampaikan, mudah-mudahan ianya memberikan bekas dan kesan, kerana saya bercakap daripada suara hati saya yang mengharapkan doa daripada tuan-tuan dan puan-puan, dan berdoa kepada Allah setiap masa. Kita saling mendoakan di antara satu sama lain. Bukan saya nak memberikan syafaat kepada tuan-tuan, bukan saya mengharapkan syafaat daripada tuan-tuan, tapi kita saling mendoakan antara satu sama lain agar kita berada di atas landasan dan manhaj yang sahih sampai nyawa kita dicabut oleh Allah dan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala dengan keadaan selamat. Illa man atallaha biqalbin salim, dengan hati yang penuh keselamatan daripada syirik, khurafat, tahyul yang merosakkan akal yang waras. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.